Learn 120 words from Harry Potter and the Prisoner of Azkaban. Act. Age. Aid. Aim. Air. Arc. Arm. Ash. Ask. Or. Bag. Bar. Bed. Beg. Bet. Bid. Bow. Box. Bus. Buy. Cap. Car. Cat. Cry. Cue. Cup. Cut. Day. Die. Dig. Dim. Dog. Dot. Eat. Egg. End. I. Fix. Fly. Fog. Fry. Fun. Fur. Gap. Gas. G. Get. Gum. Gun. Hat. Hem. Hex. Hey. Hit. Ham. Hop. Hug. Hut. Ice. Icy. In. Jar. Jaw. Jet. Job. Jug. Kit. Law. Lie. Lot. Man. Men. Mop. Mud. Mug. Mum. Nod. Non. Nut. Odd. Orb. Owl. Hat. Paw. Pay. Pet. Pop. Pot. Pug. Rat. Ray. Rim. Rip. Row. Rug. Run. Saw. See.
set, sir, sit, sky, sop, sun, sky, sun, tap, tea, tie, tip, toe, top, tub, use, wad, war, way, web, win, yes. Thank you. If you like this video, please click the like button and also subscribe to my channel.